Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua Okey, guys, hari ni aku nak cerita sikit pasal PC lah Tips pasal PC korang So, pertama sekali aa, Jangan letak PC korang dekat atas kapet Ni banyak aku tengok sebab aku ada buat servis repair komputer datang ke rumah customer So kebanyakan customer-customer aku dia orang letak PC atas kapet nah, Kenapa jangan? Okay, Korang memang tahu yang PC korang kipas semua dekat atas, dekat belakang semua kan. Tapi power supply korang tu sebenarnya ada kipas kat bawah dia tu. So bila korang taruh PC korang atas kapet, dia akan tak boleh nak bernafas tau. Ha, udara tak boleh nak masuk. Ha, so habuk-habuk apa -habu semua akan masuk dekat dalam power supply korang. So power supply korang akan jadi panas. Ha, nanti jangka hayat dia akan pendek lah. Dia akan cepat rosak. So kalau katakan rumah kau orang memang kapek semuanya kapek kan tak ada tempat so kau orang aku sarankan kau orang beli satu papan ataupun kayu kau orang potong ikut saiz kau orang punya CPU tu dan kau orang jadikan dia alas letakkan dia dekat atas satu tempat yang flat flat surface jadi dia boleh pengudaraan dia tu ada jangan sampai kau orang halang dia nak bernafas nanti dia sesak okey Next kita pergi pada casing lah Sebab kita dah cerita pasal udara ni semua kan So kita pergi pada casing Okay sekarang punya PC case Kebanyakannya memang datang dengan tempered glass Lepas tu depan bertutup kan Minimalistik lah kira Memang cantik tau Tak ada lubang apa semua kan Tapi bila tak ada lubang ni Udara tak boleh masuk So kalau, kalau korang taruh 10 kipas kat dalam pun Dia tak boleh nak sedut udara Ha, jadi bila tak ada udara ni dia akan jadi panas dan bila panas performance akan drop. Okey. Jadi korang kalau nak beli casing tu pastikan korang tengok dulu casing tu. Ha, walaupun casing tu casing murah tapi korang check tengok okey ada tak uh, intake dia ni uh, piece, apa udara nak masuk macam mana, berapa besar uh, ruang yang dia bagi tu kan. Ha, pastikan casing kurang cantik ha, tapi dia ada pengudaraan ruang ruang untuk udara masuk tu yang cukup okey okey next kita pergi pada antivirus ah ha, ni paling banyak sekali aku jumpa aku repair PC laptop ni paling banyak sekali aku jumpa ada setengah orang yang akan install sampai dua antivirus Lepas tu siap ada uh, cleaner tu lah Cleaner inilah apa semua Lepas tu orang mengadu PC orang lembab lah apa semua Dan install antivirus pun PC lembab Sebenarnya antivirus tu yang buatkan PC korang lembab ha. Sebab apa dia akan scan dekat belakang Okay korang perasan tak Na Kalau korang download antivirus kan Dia akan keluar pop up Oh upgrade tu apa yang full version lah gini so beli tu beli ni lah apa semua kan. Okay. Itu pun akan jadi pising korang lembab. Ah, Sebab dia asyik nak advertise barang-barang dia kan. Jadi aku sarankan korang guna Windows Defender. So sekarang kebanyakan orang pun dah gunakan Windows 10 kan korang beli PC baru pun laptop baru pun semua pun datang dengan Windows 10. So Windows 10 ni memang dah ada Windows Defender. Jadi korang guna je Windows Defender tu. Ah ha, korang rajin scan apa semua. Ha. So dia benda dia free. Ha, jadi dia tak perlu korang nak upgrade ke apa ke gini-gini dan korang tak perlu nak install cleaner itu cleaner ini apa semua. Ah ha. Just gunakan Windows Defender. Tak perlu ada sampai 2-3 antivirus. Konon kalau ada 2-3 antivirus, korang boleh tak, memang tak kena virus. Oh tidak. Ha. Cara nak elak virus ni adalah dengan korang punya jari tu. Jangan suka-suka klik itu, klik ni, download tu, download ni, download benda-benda crack ke, benda-benda cetak rompak ni semua ni. Ada sebab kenapa dia bagi free tau. Uh, ha. dia takkan bagi satu software tu free-free kat korang macam tu je uh, ha. Paling-paling pun mesti dia ada backdoor, ada trojan ke, ada keylogger ke apa semua. Ha, itu semua bahaya. Jadi, jangan pergi website-website yang bukan-bukan. Maksud aku bukan-bukan website yang korang tak tahu ini website apa ni. Korang main klik lah, korang nak pergi dark web lah kan. Ha, tapi tahu-tahu je korang dah kena virus. Ha, lepas tu nak download tu download ni untuk clearkan virus tu pula. Alright, <laughs> bebel pula aku kan. Okay. Next kita pergi pada bundle deal. Sekarang memang banyak aku tengok kedai-kedai kalau kau orang nak beli graphic card, kau orang nak kena beli bundle. Ah, ha, kau orang tak ada tak ada jual graphic card. Lepas tu kalau kau orang nak buat PC, oh bundle PC. Harga PC ni setup ni 4000, 5000 dapat ni, dapat ni, dapat ni. Pastikan kau orang buat research. Maksud aku buat research tu kau orang tengok spek high end. Kau orang punya processor, oh unlock, boleh overclock ni. Tapi kau orang tak tengok pula dia punya motherboard. Ha, sebab bukan semua motherboard boleh overclock. Walaupun prosesor korang tu unlock, boleh overclock. Tapi motherboard tu tak ada function tu. Kan? Korang tak boleh buat apa. Ha, jadi rugi lah. Korang bayar mahal untuk prosesor yang handal. Lepas tu korang tak boleh buat apa. Korang just boleh guna macam biasa je. Kan rugi namanya. Ha, jadi research dulu hardware yang korang beli tu. Pastikan berbaloi. Uh, kalau dah motherboard tak boleh overclock, baik kau orang pakai prosesor yang tak boleh overclock, jadi murah. Kat situ kau orang dah jimat 5600, betul kan? okay. Next kita pergi pada RAM slot. Dah cerita pasal motherboard ni semua kan? Okey, biasanya motherboard dia datangkan dengan 4 slot. Lepas tu kau orang pula beli RAM pakai 2 stick saja. So kau orang balik rumah terus pasang aje. Ah, uh, kan rugi. Masuk aku rugi sebab apa? katakan RAM kau orang boleh jalan 3200 32 uh, MHz. Lepas tu kau orang main slot dia mana tempat antara empat tu kau orang main cocok je. So kalau salah RAM kau orang akan run slow. Dia tak akan run full speed 3200 tu. Dia akan run slow. Uh, jadi korang kena tengok manual Pastikan korang check manual motherboard korang Korang tengok mana slot yang uh, Sepatutnya korang letak Kalau korang gunakan Uh, satu ataupun dua stick. Okey, kalau korang gunakan keempat-empat slot tu tak apalah sebab dia akan membahagi sendirilah uh, dual channel ataupun quad channel. So, kalau katakan korang gunakan dua, pastikan cek korang punya manual, uh, motherboard punya manual dan letak RAM korang dekat tempat yang betul. Jadi, tak rugilah. Ha, uh, korang beli 3200 MHz punya RAM, korang dapat 3200 punya speed. Alright. Itu saja aku nak bebel hari ni. Kalau korang ada apa-apa soalan, pertanyaan, korang tulis je kat bahagian orang komen. Kalau korang suka video ni, jangan lupa like, share dan subscribe. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, bye-bye.